TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Dan ingatlah tidak aku ciptakan jin dan manusia itu kecuali untuk beribadah kepadaku Surah Az-Zariyat ayat yang ke-56 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sukses SPM 2021. Anda bersama dengan saya, Lokman Hakim. Ingat, apapun yang ingin kita lakukan hari ini, tolong jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, ha, jangan lupa pakai pelitup muka. Yang kedua, di mana pun kita berada, tolong jaga penjarakan fizikal. Dan paling penting, jangan lupa untuk pakai cecair pembasmi kuman kerana kita belum menang menentang Covid-19. Baiklah. Sebenarnya tadinya saya, Lanum, tadi yang saya dok teranum di permulaan tadi tu ada kaitan sebenarnya ayat tersebut dengan subjek yang akan kita belajar pada hari ini, iaitu subjek Tasawur Islam. Kita nak belajar apakah sebenarnya tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala di muka bumi ini. Tapi sebelum tu, jom kita kenali siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom saksikan. 29 tahun pengalaman mengajar fu bukan masa yang pendek tetapi pengalaman yang sangat lama. Inilah dia Ustaz Safai. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Ah, uh, Ustaz dari mana Ustaz? Ustaz daripada Kelantan. Kelantan. Yeah. Kenapa tak bunyi Kelantan Ustaz? Ah, datang KL Ustaz eh? Yeah, kena t... cakap KL Ustaz. Ya, kena chakak KL. Baik Ustaz, terima kasih kerana sudi bersama dengan uh, kami semua. Ustaz Safai merupakan guru cemerlang Tasawur Islam SMK Jelawat Kelantan. Betul tak ustaz? Eh? Betul betul. Okey, baik ustaz. Uh, kita nak belajar tentang uh, tasawur Islam iaitu yeah. tanggungjawab hamba kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apakah yang menarik sebenarnya ustaz hmm. tentang subjek kita pada hari ini? Okey, subjek Tasawur Islam ni merupakan subjek pilihan, elektif yang ditawarkan kepada semua pelajar tak kira pelajar itu Islam ataupun bukan Islam. Hmm -hmm. Di mana telah terbukti bahawa terdapat juga pelajar-pelajar bukan Islam yang mengambil subjek tasawuf Islam dan mereka dapat skor A plus dalam tasawuf Islam. Oh, walaupun dia bukan uh, agama Muslim. Islam, Ustaz? Ya, yeah, walaupun bukan Muslim. Oh, makna kata Ustaz, siapa pun kita, kalau kita betul-betul fokus, boleh skor, Ustaz. Ya, yeah, eh. betul. Okey, baik Ustaz. Jadi, uh, kita nak sembang lebih panjang, Ustaz, berkenaan yeah. subjek pada hari ini. Cuma sebelum tu Ustaz, jom kita ke sini dulu. Kita buat SOP, saya pakai dulu. Okey, kemudian Ustaz, silakan. Bukan apa Ustaz, kadang-kadang ialah kita pegang macam-macam Ustaz kan. Yeah. Pantang nampak benda, nak pegang. Yeah. Ha, yang kedua Ustaz, mungkin Ustaz boleh sini sikit. Yang kedua, kita jaga penjarakan fizikal dan paling penting Ustaz, di mana pun kita berada, tolong pakai pelitup muka. Baik Ustaz, saya difahamkan Ustaz, kita bukan berdua sahaja. Yeah. Ha, kita ditemani oleh murid-murid dari SMK Jelawat, Kelantan. Yeah. Pelajar Ustaz betul kan? eh? Yeah, ya, pelajar saya. Ha, tapi sebelum itu Ustaz... Kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini, kita nak berkenalan dengan murid-murid dari SMK Jelawat, Kelantan. Kembali selepas ini, pastinya dalam sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Okey, masa lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Safai bin Zakaria, guru cemerlang tasawur Islam Sekolah Menengah Kebangsaan Jelawat Kelantan. Apa pun ingat sekali lagi tolong jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, jaga penjarakan fizikal, yang kedua pakai pelitop muka dan yang ketiga tolong pakai uh, cecair pembasmi kuman kerana kita belum menang menentang COVID-19. Baiklah. Sekarang jom kita berkenalan pula dengan murid-murid dari SMK Jelawat Kelantan. Assalamualaikum. Hai, hai bye bye hai. sikit. Okey, itu dia ceria-ceria cantik-cantik belaka. Ah, ha, orang kata orang kata kata comel Ustaz eh. comel, ha, comel belaka, murid-murid daripada SMK Jelawat Kelantan. Baik. Mungkin boleh perkenalkan diri anda dahulu bermula dengan adik Nek Nurul Ayuni perkenalkan nama dan cita-cita. Silakan. Hai, saya Nik Nurul Ayuni binti Nimat dari SMK Jelawat. Dan cita-cita jadi cikgu. Oh Allah, kemah demo. Ha, <laughs> baik, terima kasih kepada adik Nik Nurul Ayuni. Ayuni, belakang awak tu apa? Background awak tu apa? Uh, tai oh, ingat oh kau ingat burung merak <laughs> bukan eh? <laughs> okey ya. baik terima kasih kepada adik Nurul Auni yang kedua adik Nurul Halida Alia perkenalkan nama dan juga cita-cita silakan assalamualaikum nama saya Nurul Halida Alia binti Mama Hairi dari SMK Jelawat okey kemah terima kasih adik Nurul Halida seterusnya yang ketiga Nurul Nabila perkenalkan nama dan juga cita-cita silakan Assalamualaikum. Saya Nurul Nabila binti Roslan dari SMK Jelawat. Oke, okay. kita menjadi polis. Okey, polis. Sat. Ah, elok Ustaz. Kita bantu kita punya frontliner kita yang dalam kepenatan sekarang ni. Baik. Terima kasih kepada adik Nurul Nabila. Seterusnya, yang keempat adik Nurul Farhana. Perkenalkan nama dan cita-cita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Farhana binti Rosi dari SMK Jelawat dan cita-cita saya menjadi seorang guru. Oh, okey, Ustaz. Ini nak ikut jejak langkah Ustaz sebagai seorang guru. Ya. Ha, terbaik. Terima kasih adik Nurul Farhana. Yang kelima, adik Nur Azrin Elisa. Perkenalkan nama dan cita-cita. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Azrin Elisa binti Azhar daripada SMK Jelawat. Cita-cita saya saya nak jadi cikgu. Okey. Okey, Azrin. Awak okey tak tu? Atas motor ke? Okey, ya? Eh? Ha. Ah. <laughs> Oh okay, baik terima kasih adik Nur Azrin dan yang terakhir adik Nur Kristina Sofia perkenalkan nama dan cita-cita Nama saya Nur Kristina Sofia binti Muhammad Itimi dari sekolah SMK Jelawat cita-cita saya menjadi guru Okey ustaz dah dua tiga orang ustaz nak jadi guru seperti ustaz yeah. Okey baiklah kita dah kenal dengan murid-murid dari SMK Jelawat Kelantan dan sekarang saya nak tanyalah ustaz tiga orang daripada enam murid kita ini Mungkin adik Nurul Fahana boleh berikan sedikit pandangan mengenai subjek ini. Silakan. Okey. Pada pandangan saya, subjek tasawuf Islam ini menarik minat saya kerana saya dapat mempelajari lebih mendalam tentang kita sebagai hamba Allah okay. di muka dunia ini. Ha, baik, saya pun menarik nak belajar subjek pada petang ini. Lagi-lagi bersama dengan awak. Cik, ha, cantik okay. tiba-tiba. Ya. Baik, seterusnya. Yang kedua, mungkin boleh bagi pandangan ha, adik Nur Azrin. Berkaitan subjek kita pada petang ini. Silakan. Pada pendapat saya, topik hari dapat menyatakan sikap dan tujuan kita di muka bumi ini sebagai Khalifah. Allah. Kita sebagai hamba Allah patut jelas tentang tanggungjawab kita sebagai hamba dan khalifah Allah Ya betul, sangat setuju Kita kena jelas, ya? kena ya. faham apakah tanggungjawab kita sebenarnya sebagai khalifah di bumi Allah SWT Dan yang terakhir mungkin, adik Nur Kistina ada pandangan sendiri berkaitan subjek ini Silakan adik Kistina Saya rasa tajuk hari ini menarik minat untuk mengetahui tanggungjawab kita hmm. sebagai hamba Allah di muka bumi ini ia juga dapat menjelaskan tujuan pencapaian manusia di muka bumi ini. Okey, baik terima kasih Adik Kristina, Ustaz. Saya rasa ramai tak sabar, Ustaz, untuk kita mulakan kelas pada petang ini. Jadi, saya silakan Ustaz untuk memulakan kelas pada petang ini. Silakan, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada petang ini kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari subjek tasawuf Islam manusia sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Okay, tapi sebelum tu kita nak mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan hamba Allah. Okay, Hamba Allah dan <coughs> okay, Ini yang sepatutnya pelajar-pelajar akan dapati apa benda mereka belajar dengan bersama saya pada petang ini. <coughs> itu yang pertama, pelajar-pelajar dapat menyatakan apakah yang dimaksudkan dengan hamba dan khalifah Allah Subhanahu Yang kedua menerangkan hubungan antara hamba dengan Khalifah Allah. Dan yang ketiga, menjelaskan tujuan penciptaan manusia. Yang keempat, menerangkan tanggungjawab manusia kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasul, kepada sesama manusia dan kepada alam. Yang ketiga, berapa akan dapat menerangkan kepentingan melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan Khalifah Allah kepada agama, pendidikan, politik, ekonomi serta sosial. Dan yang keenam menyatakan sebab dan akibat pengabaian tanggungjawab sebagai hamba serta khalifah Allah Subhanahu wa taala dan akhir sekali insyaallah beberapa pelajar akan dapat menjelaskan aktiviti yang patut dilakukan untuk menyempurnakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu wa taala. Ini antara <coughs> matlamat pembelajaran kita pada pada uh, pada petang ini. Okey, yang pertama uh, menyatakan maksud hamba dan khalifah Allah. Apakah maksud hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, maksud hamba ialah manusia wajib, ha, kunci dia wajib mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wajib mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Caranya dengan mematuhi segala suruhan dan meninggalkan segala larangannya. Hmm. Okay. Ini maksud hamba Allah. Okey, wajib mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala maksud khalifah Allah ialah wajib mentadbir dan memakmurkan alam ini. Manusia wajib mentadbir dan memakmurkan alam ini selaras dengan kehendak Allah, selaras dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud khalifah Allah. Khalifah. Okey, tak ada hakim? Ya betul. Dan bagi hakim. Okey, seterusnya apakah hubungan? Nah, hubungan menerangkan hubungan antara hamba dengan khalifah Allah Subhanahu wa taala. Apakah hubungan antara hamba dengan Khalifah Allah subhanahu wa ta'ala. Okey. Perkataan hamba, gelaran hamba Allah subhanahu wa ta'ala ialah. Okay, gelaran hamba Allah subhanahu wa ta'ala bukanlah penghinaan. Tetapi merupakan satu pengiktirafan Allah. kemuliaan yang Allah bagikan kepada manusia. Hmm. Bukan semua makhluk Allah mendapat gelaran sebagai hamba Allah. Betul? Hanya manusia sahaja yang mendapat uh, pengiktirafan sebagai hamba Allah. Uh, Okey. Hmm -mm. Itu... Uh, hamba Allah, okay. yang kita katakan hamba Allah itu sebagai penghinaan, bukan. Hmm. Dia merupakan satu kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada manusia. Okey, seterusnya Khalifah. Khalifah adalah melambangkan tanggungjawab yang mesti dilakukan oleh manusia. Ha, tanggungjawab yang mesti dilakukan oleh manusia itu merupakan Khalifah. Okey, kalau hamba Allah kemuliaan satu kemuliaan. Okey, seterusnya Gelaran hamba Allah merupakan bukti penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan segala perintah Allah dalam setiap aspek kehidupan manusia. Okay, manakala konsep khalifah Allah mengingatkan kepada tugas-tugas manusia dibangkitkan di dunia ini iaitu untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. <tuh> Okey baik ustaz, mana kata hamba Allah ni mungkin bagi kita satu penghinaan. Ya. Ha, kita ingat oh hamba ni macam level-level kuli tapi sebenarnya hamba Allah satu makhluk yang mulia yang paling mulia. allah Subhanahu Wa Taala. Baik ustaz, uh, bila sebut tentang manusia hamba ni ustaz. Apakah sebenarnya tujuan kita diciptakan ustaz? Okey. <coughs> tujuan penciptaan manusia, apakah tujuan sebab manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Okey, sebagaimana <coughs> berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala wa ma mm khalaqul -hmm. jinna wal ins illa liya'budun sebagaimana yang telah di diperdengarkan oleh uh, dai hakim yeah, tadi Ustaz. pada mm -hmm. permulaan uh, rancangan kita okay, yang pertama untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini tugas utama manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kedua untuk memakmurkan alam dengan <coughs> berdasarkan carian Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan yang ketiga untuk menegakkan hukum Allah di atas muka bumi ini. Okey, ini tujuan utama manusia diciptakan. Nah, ini dalil ataupun bukti sebagaimana yang telah saya baca tadi Al-Quran surah az zariah ayat yang ke-56. Hmm. Okey. Dan dalil ataupun bukti manusia mesti memakmurkan alam. Bukti bahawa manusia ini sebagai khalifah Allah di muka bumi. Okey. Dalam surah Al-An'am ayat 165. Hmm. Okey wa huwa allazi khala'ifal ardi wa wa rafa'a ba'dakum fawqa darajatin liyabluwakum ataakum maksudnya dan dialah yang menjadikan kamu sebagai khalifah di muka bumi dan meninggikan setengah kamu atas setengahnya yang lain beberapa darjat kerana ia hendak menguji kamu pada apa yang telah digunakan apa yang telah digunakannya kepada kamu hmm. ini dalil atau bukti bahawa manusia dilantik menjadi khalifah. Hmm. Okey, ha oleh khalifah oleh Allah untuk memakmurkan alam, untuk memakmurkan alam. Jadi khalifah ataupun hamba Allah kita mesti beribadat kepada Allah, tugas sebagai khalifah memakmurkan alam dengan cara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu hmm. okay. wa taala. Okey, itu antara tujuan mengapa kita di diciptakan hmm. oleh Allah Subhanahu taala. Ustaz, kita tadi Ustaz ada sebut uh, berkenaan hamba Allah Subhanahu taala berkenaan dengan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu taala. Cuma Ustaz, uh, kita keliru ke? Adakah tanggungjawab kita ni Ustaz hanya kepada Allah sahaja? Okey. Adakah okay. ada dengan makhluk yang lain? Silakan Ustaz. Okay, jadi tanggungjawab kita sebenarnya meliputi semua aspek kehidupan kita. Hmm. Sama ada kepada Allah, kepada alam dan kepada sama manusia. Okay. Jadi sekarang saya nak menerangkan apakah tanggungjawab manusia kepada Allah dan Rasul, kepada sesama manusia dan kepada alam. Oh, bukan hanya Allah saja. Bukan. Mhm. Jadi masuk beribadat tu dia merangkumi semua aspek kehidupan manusia. Okey. Okay, tanggungjawab kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, yang pertama kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua ustaz, yang kedua yang ke kepada uh, kepada sesama manusia. Sesama ya. manusia. Hmm, baik. Dan yang ketiga kepada alam ustaz. Kepada eh. alam. Mana kata hari ni ustaz, kita kena uh, jaga tanggungjawab kita dengan Allah, ya. itu yang wajib. Yang kedua jaga juga ustaz dengan manusia ustaz eh. Ya ya uh, dengan Sebab kadang-kadang ustaz, yalah kita ni ada orang setengah orang jelah dengan Allah ni dijaga bagus ustaz, solat. Oh uh, jangan cakaplah solat sunat tu. Orang terawih 20 rakaat di bantai 30 rakaat. Ya. Yeah. Ha, dia dengan Allah cukup-cukup jaga Ustaz. Mm -mm. Tapi dia ada sikit masalah Ustaz. Dengan manusia dia tak jaga. Ha, sebab dia kata aku belajar dengan Allah saja kena jaga. Jadi bagaimana Ustaz? Adakah dengan manusia pun kena jaga? Silakan Ustaz. Okey. Ha, sebagaimana yang telah dijelaskan oleh ha, Dai Hakim tadi, ada setengah manusia ni setengah daripada kita dia hanya jaga hubungan dia dengan Allah hmm. Subhanahu Wa Taala saja. Bukan begitu kita sebagai manusia nak komplit, nak hidup kita sempurna sebagai seorang hamba Allah. Yang pertama, kita ada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Iaitu dengan melaksanakan segala perintah Allah. mematuhi segala perintahnya seperti solat dan sebagainya. Kemudian kita juga misalnya lah mengamalkan segala sunnah yang telah dibuat oleh Rasulullah SAW. Okay. Ini tanggungjawab manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Jadi, pelajar-pelajar dan dan yakin. Yang kedua, kita mestilah melaksanakan tanggungjawab kita sesama manusia. Iaitu, kita kena jaga hubungan kita dengan manusia yang lain. Seperti hormat menghormati, memelihara hak-hak jiran, ataupun menjalin hubungan silaturahim. Ini antaranya. Okay. Manakala uh, kepada alam... Baik Ustaz, sebelum kita nak masuk alam tu Ustaz, saya nak tanya dulu, kita punya murid-murid. Setakat ni faham tak apa yang Ustaz uh, jelaskan? Kalau faham, sila buat... Mini love. <laughs> Okey? Faham ke tidak? Okey. Oh, tu dia besar, Ustaz. Besar betul, <laughs> Mini Love. Itu bukan Mini Love, itu Big Love. <laughs> Baik. Terima kasih kepada murid-murid atas respon anda. Baik, Ustaz. Kita sambung, Ustaz, dengan alam tadi. Okey, setunya kepada alam. Ha. Mm -hmm. Tanggungjawab manusia kepada alam. Yang pertama, mentadbir dan memamukan alam secara terancang. Mm. Okey, kita boleh memamukan alam, menguruskan alam, tapi dengan melalui perancangan yang sempurna. Bukan tak, kromo. Okey, kita membangunkan, kita membangunkan kawasan tapi kena ada perancangan kemudian hmm. menggunakan sumber alam dengan bijaksana dan berkesan jangan melakukan pembaziran jangan membuang sampah di merata-rata okey hmm. kerana dia merupakan satu ancaman kepada kehidupan manusia dan alam sejagat hmm. okey itu antara apa yang perlu kita lakukan apa tanggungjawab manusia kepada Allah kepada sesama manusia dan kepada, kepada alam. alam. Jadi ustaz penting untuk kita jaga kepada manusia, kepada alam dan juga kepada Allah Subhanahuwataala. Yeah. Baru kehidupan kita menjadi lebih sempurna. Betul, seronok ustaz eh. Ya. Yeah. Tapi Ustaz, orang duk duk petik kan, apa ha. kepentingan aku jaga hubungan dengan Allah ni? Jaga tanggungjawab dengan alam, ha. tanggungjawab dengan manusia, apa dia punya kepentingan dia? Apa yang aku akan dapat? Ha. Okey. <coughs> ah, kepentingan melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba Allah kepada agama pendidikan, politik, ekonomi dan sosial. Hmm. Okey, apa kepentingannya? <coughs> okay, kita lihat secara lebih detail, secara lebih lengkap. Okey, kepada agama dengan kita melaksanakan tanggungjawab kita sebagai hamba dan kelepa Allah, kebaikan kepada agama pertama syariat dan syiar Islam dapat dilaksanakan dengan berkesan. Hmm. Pelaksanaan syariat Islam dan syiar Islam dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan dan menyeluruh. Yang kedua, agama Islam akan dipandang oleh masyarakat lain. Masyarakat akan memuliakan mana mulia pada uh, pada agama Islam. Dan yang ketiga, ajaran Islam dapat diamalkan oleh semua umat Islam pada semua aspek kehidupan mereka. Pengamalan ajaran Islam dalam semua aspek kehidupan mereka. Itu antara kesan ataupun kepentingan melaksanakan Ah, tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah kepada agama. Hmm. Okey, pai paja dan dak ni saya rasa dah boleh faham ah. Okey ustaz. Seterusnya okay. ustaz? Ah, seterusnya kepada pendidikan. Dalam bidang pendidikan hmm. dengan kita melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah, maka tradisi ilmu pengetahuan akan berkembang dengan pesat dalam negara kita. Tradisi Betul. ilmu, ilmu pengetahuan akan berkembang dengan pesat. mereka akan melahirkan ramai individu yang berilmu pengetahuan. Hmm. Yang berilmu pengetahuan dalam semua bidang kehidupan. Okey. ramai orang akan menjadi lebih lebih pandai, lebih berpelajaran. Seterusnya banyak inovasi dan penyelidikan dapat dihasilkan oleh umat Islam. Okey. banyak perkara-perkara perkembangan teknologi terbaru akan dihasilkan oleh umat Islam. Umat Islam bukan lagi dianggap sebagai pengguna tetapi pencipta kepada inovasi. Hmm, okay, dan masyarakat kita akan menjadi masyarakat madani okay, Masyarakat yang maju Yang berkembang maju dalam <coughs> semua aspek kehidupan Ini okay, antara kepentingannya Terhadap pendidikan okay, okay, Sebelumnya kita nak masuk politik Ustaz Saya nak kita punya murid-murid Ustaz -murid di Google Bye-bye sikit Okey boleh tak bye-bye sikit Bye-bye ha, sikit Kemudian bye-bye Last kali ha. <laughs> Okey Okey, baik. Saja, Ustaz. Nampak mereka <laughs> ni macam mengantuk, Ustaz. Jadi yeah, kita nak yeah. bagi exercise sikit. Yeah. Okey ha? Di rumah pun boleh buat juga. Bye-bye, Mak. Mak, Mak, Mak. Haa, ha, gitu kan. Barulah kita ada kasih sayang. Okey, Ustaz. Tadi dah pendidikan, agamanya, seterusnya, Ustaz. Dari sudut politik, adakah ada kepentingan, Ustaz? Okey, dari sudut politik dan pentadbiran negara, Okey maka kestabilan politik akan terjamin yang dapat maka dapat melicinkan pentadbiran negara ekonomi atau politik kita akan menjadi stabil kerana hmm. semua manusia semua uh, menghamba hamba mengamalkan melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang kedua akan melahirkan pemimpin yang berintegriti, berintegriti, uh, ada integriti dan bertakwa kepada Allah. Ini yang penting. Pemimpin yang ada integriti dan pemimpin yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, uh, negara dan masyarakat akan menjadi aman dan damai. Hmm, kita dapat betul. hidup dengan sentosa dan sejahtera, dengan harmoni. Kerana apa? Semua orang melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali kepada ekonomi dan sosial. Okey? Maka pembangunan negara ataupun pembangunan ekonomi dapat dilaksanakan dengan lancar dan berkesan. Tiada lagi berlaku penindasan dalam sektor ekonomi. Dan jurang pendapatan antara golongan miskin dan kaya dalam masyarakat dapat didekatkan dia ada lagi orang yang terlalu miskin mm -mm. ataupun terlalu kaya maka jurang uh, ekonomi jurang pendapatan akan dapat dikecilkan Betul. Uh, akan dapat mm -mm. dikurangkan <coughs> dan last sekali perkembangan ekonomi negara akan berkembang dengan dengan pesat kerana semua mm. orang melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai hamba dan khalifah Allah okay. Subhanahu Wa Baik Ustaz, sebenarnya kes, banyak dan besar kesannya dia kalau kita menjaga tanggungjawab kita sesama manusia, sesama alam dan juga Allah Subhanahu Wa Taala dari sudut agamanya, pendidikannya, politiknya dan juga ekonomi Ustaz. Banyak yang kita nak dengar daripada Ustaz tetapi kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini pastinya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Safai bin Zakaria guru cemerlang tasawur Islam Sekolah Menengah Kebangsaan Jelawat Kelantan juga murid-murid dari SMK Jelawat Kelantan. Baiklah Ustaz kita dah belajar tentang uh, apakah itu maksud hamba dan juga khalifah. Kita dah belajar tentang kepentingan tanggungjawab menjaga uh, dengan Allah, alam dan juga manusia. Sekarang ustaz, kadang-kadang ada juga orang ni ustaz, dia abaikan tanggungjawab. Kenapa ustaz? Silakan. Okey, Dai Yakim, kita sambung lagi. Kita punya uh, pelajaran pada petang ni. Okey, kadang-kadang kita lihat manusia berlakunya bermacam-macam perkara hmm. di atas buku lagi. Uh, di sekitar kita kerana apa? Okey, mungkin kerana sebab mereka tidak melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, mengapakah? Apakah sebab mereka mengabaikan tanggungjawab tersebut? Mungkin kerana kurangnya iman ini yang paling penting. Kurangnya iman dan hmm. penghayatan agama dalam diri mereka. Mereka kurang agama. Orang kata kurang kurang penghayatan agama. Mungkin mereka hmm. ada agama, percaya kepada Allah iman kepada Allah tapi mereka kurang penghayatan dalam kehidupan hmm. seharian mereka. Mereka kurang mengamalkan apa yang disarankan oleh agama Islam dalam kehidupan seharian mereka. Okey, itu mungkin yang pertama dan asas mengapa berlakunya pengabaian terhadap tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah. Dan yang kedua mungkin kerana mereka mementingkan diri sendiri. Okey. adanya sikap mementingkan diri sendiri dalam, dalam diri sendiri, mementingkan diri sendiri dalam diri mereka, maka mereka tidak Mem, tidak apa mengambil tahu apa hmm. yang berlaku di sekitar mereka. Betul. Ha, mereka mencemarkan alam, mereka hmm. mengabaikan tanggungjawab mereka sebagai hamba Allah untuk menolong golongan yang ditimpa masalah, golongan yang miskin dan sebagainya, ha, mementingkan di sini. ini juga merupakan perkara yang boleh ha, menyebabkan berlakunya huru hara dan masalah dalam negara. ke yang kedua hilangnya akhlak mulia mereka akhlak mulia dalam masyarakat seperti kurangnya sikap hormat menghormati antara satu sama lain. Ha, mereka tidak menghormati orang lain. Hmm. Yang tua tidak menghormati yang muda dan yang muda tidak menghargai golongan yang tua. Menyebabkan berlakunya ketidakadilan dalam masyarakat. Okey. Kurangnya sikap hormat menghormati dalam masyarakat. Hmm. Seterusnya, kerana ha juga perkara utama pengabaian kepada bidang pendidikan. Pengabaian kepada bidang pendidikan menyebabkan masyarakat jahil, jahil tentang tanggungjawab mereka. Masyarakat tidak mengetahui apakah tanggungjawab mereka terhadap sebagai hamba Allah, Betul. sebagai khalifah Allah di atas muka bumi ini. Okey, ha ini antara sebab mengapa mereka mengabaikan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah yang menyebabkan berlakunya pelbagai Uh, masalah dalam kehidupan kita seharian. Okey, <coughs> itu dah yakin. Okay, seterusnya, apakah kesan dan contoh? Saya ada nyatakan beberapa contoh hmm. di sini dan apakah kesan kepada <coughs> uh, kehidupan kita. Pertama, contoh pengabaian tanggungjawab pertama tidak melaksanakan syariah Islam dalam kehidupan seharian. Mereka beragama Islam tapi melaksanakan peraturan hidup cara hidup yang bertentangan dengan agama Islam. Apa akan berlaku? Maka berlakunya keruntuhan akhlak. Berlakunya keruntuhan akhlak dan jenayah akan berleluasa dalam masyarakat. Itu kesannya. Kesan yang paling ketara dalam kehidupan kita. Okey, yang kedua, pengabaian. Mereka mengabaikan pendidikan. Mengabaikan pendidikan dalam masyarakat. Jadi apa kesannya? Apa yang akan berlaku? Maka masyarakat akan menjadi jahil. Hmm. Maksud jahil ini mereka tidak mengetahui hak hukum hukum halal dan halal, halal dan haram dan aa, mereka melaksanakan mereka berani ataupun dengan sewenang-wenangnya melakukan perkara-perkara yang hmm. boleh mendatangkan dosa dan larangan Allah Subhanahu Wa Pertama mereka menjadi jahil mereka menjadi jahil dan kekurangan ilmu pengetahuan dalam semua bidang. Okay, Betul mereka menyebabkan mereka ketinggalan dalam semua bidang. Sebab tu penting pendidikan Ustaz eh. Ya, ha, pendidikan penting pendidikan. pendidikan yang utama. Je, sebab tu kena tonton Didik TV KPM. Yeah. Ah, yeah. Baik Ustaz. Okey Ustaz, seterusnya apakah okay. kesannya? ini seterusnya pengabaian pengabayan terhadap khalifah Allah. Khalifah, tanggungjawab terhadap khalifah iaitu penyalahgunaan kuasa. Penyalahgunaan kuasa mereka ada kuasa tetapi mereka menyalahgunakan kuasa tersebut untuk kepentingan diri diri sendiri. Okey. Dan juga berlakunya dengan penyalahgunaan kuasa tersebut maka berlakunya kelemahan dalam pentadbiran negara di mana pentadbiran negara telah dikuasai oleh orang-orang yang tidak sepatutnya okey itu kesan kesan pengabaian jadi contoh pengabaian jadi kesannya maka akan berlakunya kehilangan kepercayaan kepada pemimpin dan negara akan menjadi mundur dengan penyalahgunaan kuasa tersebut menyebabkan masyarakat hilang kepercayaan terhadap pemimpin dan negara akan menjadi mundur dan ketinggalan dalam semua aspek kehidupan. Keseterusnya, okay, ha contoh pengabaian masyarakat yang malas. Hmm. Masyarakat yang malas dalam semua aspek dan semua segi dan terlalu memilih pekerjaan. Betul. Ha Amerika, zaman sekarang ustaz, jangan pilih kerja ustaz. Ya, yeah, betul. Asal ada kerja, kerja saja asal, lah. asal halal. Asal halal, betul ustaz. Halal dan hmm. mendapatkan pendapatan. Ya, yeah, okay, betul. Jangan terlalu memilih pekerjaan. Apa akan berlaku jika masyarakat malas, dan terlalu memilih pekerjaan, Okey. Maka ne ekonomi negara akan menjadi mundur, okay? hmm. dan ha, dikuasai oleh orang luar. Orang luar, orang asing akan datang ke negara kita untuk memenuhi peluang peluang pekerjaan yang ditinggalkan oleh, oleh orang tempatan. Hmm. Jadi negara akan ekonominya akan dikuasai oleh orang luar. Okey, <tuh> seterusnya contoh pengabaian hilangnya sikap hormat menghormati dalam masyarakat masyarakat tidak lagi menghormati hmm, orang betul. yang lebih dewasa, orang yang lebih terpelajar, ulama dan sebagainya. Jadi kesannya apa kesannya akan berlakunya perpecahan dan diskriminasi dalam masyarakat. Masyarakat akan berpecah belah. Ada beberapa golongan akan berlakunya golongan-golongan ataupun kumpulan-kumpulan tertentu yang saling salah menyalahkan antara satu sama lain. Hmm, Okey, okay. ini antara contoh. Contoh pengabayan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah dan kesannya kepada kehidupan kita seharian. Hmm. Okey, tak yakin? Okay, betul, Ustaz. Jadi, besar tanggungjawab kita untuk kita jaga dengan Allah Subhanahu SWT, dengan manusia dan juga alam, Ustaz. Eh? Ya. Okey, baik, Ustaz. Okay. Ustaz. okay. Seterusnya, Ustaz. Okey, seterusnya, sebagai... apa uh, <coughs> Apakah aktiviti ah, yang patut kita lakukan? Ha, ini menarik, Ustaz. Ah, ha, apakah aktiviti-aktiviti ha. yang rasa, saya rasa senang, yang boleh kita lakukan untuk menyempurnakan tanggungjawab kita sebagai hamba dan khalifah Allah. Aktiviti ini banyak Ustaz eh. Banyak. Ya? Mungkin antara antaranya, antaranya lah. yang di sekitar kita. Okey, ha, contoh aktiviti yang menunjukkan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah. Okey. Tak ada alam sekitar, mungkin kita boleh mengakukan kempen kita semula. Kita sebagai seorang pelajar, kita boleh melakukan kempen kita semula iaitu apa kebaikan dia? Apa kebaikan kita melakukan kempen kita semula? Pertama dapat memupuk semangat Sikap tidak suka membazir. Hmm. Okay? Ha, kita semula ini maksudnya kita gunakan bahan-bahan yang telah kita gunakan untuk gunakan lagi sekali untuk uh, tujuan yang lain. Hmm. Okay? Ha, jadi, kita dapat membentuk sikap tidak suka membazir. Macam botol-botol plastik itu kita gunakan untuk jadikan benda lain, hiasan yeah, dan sebagainya. Betul. Ha mereka. Okay. Yang kedua akan dapat memupuk masyarakat yang mencintai alam sekitar. Hmm. Alam sekitar ini adalah satu anugerah kepada daripada Allah kepada manusia dan ia merupakan satu-satunya. Jadi tidak ada galang gantinya. Kalau alam sekitar itu telah hilang ataupun telah rosak, maka dia akan mengambil masa untuk dipulihkan. Dan kesannya akan berlaku pada diri kita. Jadi dengan melakukan kita semula ini, kita telah dapat memupuk masyarakat yang mencintai alam sekitar. Okey, yang seterusnya, dapat melatih diri kita supaya siasa menjaga kebersihan alam sekitar. Okey, kebersihan alam sekitar ni merupakan tanggungjawab kita, bukan tanggungjawab orang lain. Kita hmm. yang sepatutnya menjaga kebersihan alam sekitar. Okey, ini kempen kita semula. Ini kita boleh lakukan, kita boleh buat. Hmm. Kita boleh buat. Okey, seterusnya, bengkel kemahiran dan inovasi. Okey, musim-musim sekarang ni, kita boleh kita boleh menghadiri bengkel kehadiran kemahiran dan inovasi <coughs> secara dalam talian dan sebagainya. Ke okay, apa kah kesan ya? Ke okay, kebaikannya dapat menjana pemikiran yang kreatif dan inovatif. Hmm. Kita mestilah menjadi seorang masyarakat, seorang individu yang secara kreatif dan inovatif dalam melahirkan sesuatu apa idea baru. Okey. yang kedua dapat melahirkan budaya mencipta budaya mencipta kita hmm. mestilah menjadi masyarakat yang mencipta bukan masyarakat yang pengguna sahaja Betul. menggunakan sahaja suatu barang yang telah disiapkan oleh orang lain hmm. okey ini kebaikan kita menghadiri bengkel kemahiran dan inovasi seterusnya dapat memupuk budaya berfikir dan mencipta dalam kalangan pelajar okey ini antara aktiviti yang boleh kita lakukan untuk menunjukkan tanggungjawab kita sebagai hamba dan khalifah Allah mengurus dan mentadbirkan alam seterusnya KEM Jati Diri yeah. KEM Jati Diri Mahdiri KEM Jati Diri apakah kebaikannya pertama dapat membentuk keyakinan diri dan kekuatan rohani dalam diri pelajar Okey, sebab apa sebab KEM Jati Diri ini dia macam-macam program yang dilaksanakan dalam tu. Hmm. ada Kiamulai Betul. ada ha, pemimpin kepimpinan dan sebagainya ha, dia bukan sakat ha, sukan dan sebagainya tapi semua ada jadi hmm. dapat membentuk keyakinan diri kepada seorang pelajar dan juga dapat membek kekuatan rohani dan jasmani. Okey, itu yang pertama. Dan yang kedua dapat menambahkan ilmu pengetahuan dalam bidang kepimpinan. Okey, hmm. dapat melahirkan pelajar yang yang aa, mempunyai bakat kepimpinan. Okey. Hmm. <coughs> Sebab apa? Sebab dalam kem tersebut sudah dia melatih kita dalam pelbagai-bagai permainan dan program untuk melahirkan melahirkan aa, pelajar yang boleh memimpin dan hmm. boleh menerima keadaan. Okey, seterusnya dapat membina potensi diri ke arah yang lebih lebih baik. Okey, ha ini antara contoh aktiviti yang menunjukkan tanggungjawab kita sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik, okay, baik ustaz. Nah, jadi paling mudah kita boleh buat kempen kita semula ustaz, kan? Ya. Nah, itu yang paling mudah yang boleh kita amalkan. Baiklah ustaz. Uh, mungkin ustaz ada rumusan tentang uh, subjek yang akan ataupun yang kita belajar pada hari ini ustaz. Silakan. Okey, sebagai rumusan, <coughs> semoga apa yang telah kita pelajari pada petang ini, saya ada beberapa rumusan. Okey, ada lima, hmm. dua empat, empat rumusan. Okey, yang pertama manusia sebagai hamba dan khalifah Allah. Apa dia peranan kita sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi peranan kita sebagai hamba dan khalifah Allah yang paling mudah ialah melaksanakan ataupun menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu hmm. Wa Taala. Okey. Hari itu kita dah belajar apa ya? Apa yang, dimasukkan dimaksudkan dengan ibadah. Betul. Okey, hmm. ha, kita telah belajar apa saja yang kita lakukan dengan niat lillahi taala kerana Allah ia merupakan ibadah yang akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, yang kedua, apakah kesan rumusan yang, yang telah kita pelajari tadi? Apakah kesan pengabaian tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah? Maka kesannya ha, akan berlakunya kemusnahan kemusnahan hmm. kepada kehidupan manusia dan alam sekitar. Bukan kehidupan kita sahaja yang rosak yang musnah tapi juga alam sekitar juga akan uh, musnah kerana hmm. kita mengabaikan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Itu yang kedua. Okay, yang ketiga, <coughs> apakah kesan baik nah, pelaksanaan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah ni? Kita tahu dah kebaikan kita tadi, kebaikan melaksanakan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah dan kita juga tahu apa kesan terkesan mengabaikan tanggungjawab kepada Allah, maka kita mestilah menerapkan tanggungjawab tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah itu dalam kehidupan kita seharian. Okay? Jangan kita, maksudnya kita mesti laksanakan mm -hmm. apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan seharian kita. Okay, seterusnya, ini yang paling penting. Kita semua manusia akan dipersoalkan. Akan dipersoalkan tentang tanggungjawab kita sebagai hamba dan khalifah Allah di atas muka bumi ini di akhirat kelak. Maksudnya apa yang kita lakukan pada hari ini maka ada ganjarannya. Itu lebihnya Islam. Hmm. Lebihnya Islam kerana setiap perbuatan kita ada ganjaran. Ganjaran baik dan ganjaran buruk. Semuanya ada. Kita buat baik walaupun sekecil zarah, zarah akan diberi ganjaran baik. Dan kita buat jahat walaupun sekecil zarah juga akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semua perbuatan kita ni akan mendapat ganjaran yeah. di dunia dan di akhirat dua-dua dapat di dunia pun kita dapat ganjaran di akhirat pun kita dapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi pelajar-pelajar sekalian seharusnya semestinya kita sebagai hamba dan khalifah Allah mestilah sentiasa melaksanakan melaksanakan segala urusan kita mestilah berlandaskan kepada kepada manusia sebagai hamba dan khalifah Allah. Betul ustaz. Ha. Sebenarnya seronok sebenarnya bila kita dengar kesannya yang menjadi hamba yang soleh ni ustaz, hamba ya. yang baik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz ada tip tak ustaz? Macam mana kita ni nak jadi hamba yang sejati ustaz? Okey, tip untuk menjadi hamba Allah yang sejati, ada tip dia. Ah, ha. ha. ada tip. Ha. Ni kita nak dengar ni ustaz. Ya. Ha. Okey, senang ya tip dia. Okey tapi sebelum tu ana penerangan dia, dia kata menjadi hamba kepada Allah Subhanahu taala yang berkuasa merupakan pangkat yang paling mulia bagi seorang manusia. Hmm. Jadi hamba Allah tu merupakan satu kemuliaan. Kita mesti rasa bangga kerana kita menjadi hamba Allah Subhanahu taala, umat terpilih, orang terpilih. Okey. Yang kedua, untuk menjadi hamba yang sejati, kita mestilah beribadat dengan sesempurna mungkin. Pastikan ibadat yang kita lakukan tu adalah sempurna. Hmm. Jangan c -p -c -p, jangan cipcipp jangan separuh-separuh. Mestilah <laughs> sesepenuh mungkin. Betul ustaz. Okey. Yang kedua tip untuk menjadi hamba Allah yang sejati. Apa tip dia? Okey ini pertama. Sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mestilah sentiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Okey, hanya takut kepada Allah, melaksanakan segala perintah Allah. Itu yang pertama. Dan yang kedua, yang kedua sentiasa bertaubat. Kita manusia mestilah tidak lari daripada melakukan kesilapan dan kesalahan. Betul. Jadi, ha, sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kembali kepada Allah. Jangan tinggalkan Allah. Jangan tinggalkan Allah. Jadikan Allah sebagai tempat kita kembali, tempat rujukan kita, tempat kita mengadu segala masalah kita. Okey. Hmm. Seterusnya, sentiasa redha. Redha dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang menguruskan kita. Mestilah kita sentiasa redha dengan apa yang telah di, di, di dirancangkan oleh Allah kepada kita subhanahu supaya sebagai seorang hamba Allah dan akhir sekali bertawakal bertawakal hanya kepada Allah subhanahu wa taala okay, kita mestilah menyerahkan segala urusan kita segala perintah segala apa yang kita lakukan apa yang telah kita laksanakan hanya kepada Allah subhanahu wa taala hmm, okey baik ustaz di mana pun kita berada pastikan sentiasa bertakwa kepada Allah subhanahu wa taala ya. baiklah ustaz saya tengok kita punya murid dah senyum Zat dia kata Hakim boleh tak kita nak rehat seketika Okey kita nak rehat seketika Kembali selepas ini Pastinya dalam sukses SPM 2021 Didik TV KPM TV KPM. Ah Nabila. Nabila dengan Ayu ni, awak satu rumah ke? Nabila dengan Ayu ni? Bukan eh? Oh, bukan apa, tengok background tu macam sama ke lah. <laughs> Dua-dua buah merak eh. Okey, baik. Setakat ni okey semuanya, murid-murid? Okey eh? Ah, thumbs up sikit. Okey, Alhamdulillah. Ready eh? Sebab saya difahamkan, aha, Ustaz ada sediakan soalan untuk murid-murid kita. Baiklah Ustaz, kita dah belajar tadi tentang tips bagaimana untuk menjadi hamba yang sejati Ustaz. Ya. Ustaz ada sediakan soalan tak Ustaz? Okey ada uh, saya sediakan soalan. Ah okey Ustaz, jom Ustaz kita uji tahap fokus mereka Ustaz. Silakan. Okey, uh, terima kasih dari Hakim. Okey para pelajar, pelajar sekalian, uh, kita telah belajar, kita telah mempelajari tadi kita telah belajar apa dia peranan kita sebagai hamba dan khalifah hmm. Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, uh, untuk menguji kefahaman pelajar, pelajar, saya ada sediakan soalan. Soalan sebagaimana format SPM. Okey, dalam perbincangan SPM kita ada dua bahagian, bahagian A dan bahagian B. Bahagian A soalan objektif. Okey ataupun soalan struktur. Soalan berstruktur dan bahagian B soalan subjektif. Okey. Jadi bahagian A pertama jenis, jenis soalan istilah. Istilah. Hmm. di mana dia bagi pengetahuan, kemudian pelajar-pelajar kena tulis dalam istilah-istilah. Okey. Pelajar boleh baca depan ya. Soalan. Okey. Saya akan uji ya kalau di dia apa dipanggil ah ha, di minta jawab soalan ah. Ha. Okay, pertama, manusia wajib mengabdikan diri hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mematuhi segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Okey. Kalau ni soalan ni ha, kita kena tulis belakang ni apa dia jawapannya. Ini istilah, hmm. ha. istilah dia satu patah perkataan sahaja. Biasanya satu patah perkataan sahaja. Okey. Okay, da, dah ready pelajar-pelajar? Okey dah ready ya murid-murid. Dah sedia eh? Okey. Okey Ustaz. Mereka dah sedia Ustaz. Silakan Ustaz. Okey, soalan nombor satu. Apa jawapan dia? Ha, boleh angkat angkat apa? Angkat, angkat kertas. Ha, ha. kertas. Soalan nombor dua, apa jawapan dia? Okey Ustaz, dia orang tengah tulis Ustaz jawapan tersebut. Tulis. Ha. Satu perkataan Ustaz eh? satu, ha, satu perkataan. perkataan. Okey Ustaz, nampaknya dah ada yang okay. angkat. Okey. Ha, dekat sikit dengan kamera. Hamba Allah Ustaz. Ya, hamba Allah. Ha. Betul okay. Ustaz? Eh? Betul betul hamba okay. Allah. Ini betul-betul fokus ni, Ustaz. Yeah. Ha, ya. Tahniah, tahniah. Okey, Ustaz, yang kedua. Okey, yang kedua, masyarakat dan generasi yang maju dari segi pemikiran, kerohanian dan kebendaan. Masyarakat. Kunci dia, masyarakat yang maju. Okey. Ready? Masyarakat okay. yang maju dari segi pemikiran, kerohanian dan kebendaan. Okey, tunjuk untuk soalan yang kedua, apa jawapannya? Okey. Tunjukkan sama-sama. Okey, Satu, dua, tiga. Itu dia. Madani, Ustaz. Okey, Madani. Enam-enam okay. okay. Madani. Betul, Ustaz? Eh? Betul, betul. Okey. Ha, ini menunjukkan pelajar, pelajar fokus kepada betul, apa Ustaz. yang telah kita ha, pelajari tadi. Okey, yang ketiga. Ha, manusia wajib mentakbir dan memamukan alam. Ini selaras dengan kehendak Allah. Kuncinya lah mentakbir dan memamukan alam. Hmm. Okey, lima saat. Ha, satu, dua, tiga, empat. Okey, lima. Tunjukkan jawapan anda di kamera. Apakah jawapannya? Okey. Khalifah Allah. Betul, Ustaz? Ah, betul. Khalifah Allah. Hmm. Okey. Okey, baik. Okey, Khalifah Allah. Hmm. Okay, seterusnya ini soalan istilah. Kesalahan okay, istilah yang kedua, <coughs> Bahagian dia juga soalan lengkapkan pernyataan. Lengkapkan pernyataan. Ha, ini isi tempat kosong. Fill in the blank. Oh, tempat kosong. Fill in the kosong. blank. <laughs> <laughs> Okey. Soal, ha, ha. Soalan ha, belajar sekian. Soalan nombor empat. Ha. Ha, kepada soalan nombor empat. Boleh? Okey. Okay. Ready ya adik-adik sekalian? Ha, manusia sebagai hamba dan khalifah Allah ialah anugerah yang tidak dimiliki oleh oleh makhluk lain. Okey. Ha. Apa jawapannya untuk soalan nombor empat? Okey, siapa yang dah siap jawapan sila tunjukkan di kamera. Okey, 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 jangan tunggukan. Okey, tunjuk semua, tunjuk semua. Okey, jangan tunggukan lagi, tunjuk betul. semua. Nak tengok betul ke tak betul jawapannya? Okey, sebab semua jawab keistimewaan. Ah, ha, keistimewaan. Betul, Ustaz? Betul. Huh. Keistimewaan manusia sebagai hamba dan khalifah Allah. Okey, yang seterusnya yang kelima, ah, ha, tujuan penciptaan manusia di atas muka bumi ini ialah untuk ah, ha, kepada Allah. Ini senang saja. Ah, ah, baik. Dah yakin boleh jawab kan? ni. Ha, nombor lima Ustaz yang mula-mula kita bincang tadi. Ya, betul tak Ustaz? Tujuan ya. kita diciptakan. Apa jawapannya? Okey, tunjuk serentak di kamera. Okey, jangan jangan turunkan lagi. Tunjuk serentak. Apa jawapan untuk nombor lima? Okey, beribadah Ustaz. Okey, betul beribadah. Betul, ya? Ha, beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, soalan nombor enam. menjalinkan hubungan sesama manusia merupakan tanggungjawab manusia dengan manusia yang lain. Hmm. Ha tanggungjawab manusia sesama manusia yang lain. Okey okay, okay, salam mena. Okey ustaz. Enam. Ha saya bagi 5 saat untuk dua orang tulis ustaz. Okey 5. Jangan angkat lagi jangan dekat lagi. Relax dulu relax dulu. 5 4 3 2 1. Ha okey silakan tunjuk jawapan anda di kamera. Okey. Ha tinggi sikit. Okey okey semua okey yes. semua jawab ustaz. Silaturahim. Okay. Betul ustaz, betul. Ha? So okay, yang ha, soalan yang akhir sekali Ketujuh Mengitar semula Barangan yang terpakai Merupakan cara Melaksanakan tanggungjawab Sebagai khalifah Allah Kepada ha, Kepada siapa ha, Kepada siapa Nombor tujuh Okey tak apa Tulis dahulu Jangan angkat lagi Okey Tiga saat eh? Tiga Dua Satu Okey tunjukkan jawapan anda Di kamera Wah oh, suka dia orang Zai. Aktiviti ni suka Betul Kepada alam Alam saya ha, Itu okay. nampak lam je Salah ni Ah, tak ada Ustaz Gurau saja. Dia terpotong dengan kamera tadi. Okey Ustaz. Alam betul Ustaz? Eh? Ah, betul oh, Alam. Setakat ni tak ada salah Ustaz. Dia yang betul-betul fokus ni. Okey. Sebenarnya lengkapkan jadual dan rajah. Okey. Ah, yang ni dia kita kena lengkapkan jadual ataupun rajah yang diberikan dalam soalan. Ke yang pertama, ah, lengkapkan jadual di bawah. Okey. Pelaksanaan tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah Allah SWT. Pertama kepada Allah. Ah, nombor 8. Dah, dah, dah. Nombor 9. Dah, dah, dah. Okey, nombor 10, contoh. Ah ha, contoh dan okay, nombor 11 contoh. Kerja jawab serentak Ustaz eh? Ah ha, jawab serentak. Okey baik. Apa dia punya jawapan? Mana kata kita ada empat tempat kosong tu eh? Okey nombor 8, nombor 9, 9, 10, 10 dan, dan, 11. dan 11. Mana kata ada empat jawapanlah? Ya. Okey. Tulis dah dulu? Okey tulis dulu, tulis dulu, relak-relak. Okey. Okey baik. Tunjukkan jawapan anda di kamera. Empat jawapan. Okey, tunjukkan yang lain. Okey, yang lain. Okey, kepada manusia Ustaz. Okey, nombor 8 kepada manusia betul? Okey, yang ke-9. Nombor 9. Okey. Okey, siapa yang dah siap boleh tunjukkan dekat kamera? Okey Ustaz, ke-9 kepada alam. Okey, betul Ustaz. betul, kepada alam. Yang ke-10 contoh contoh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, okey terus angkat. Okey. Yang ke sepuluh, solat. Okey. Okay. Dan yang terakhir, ha, terakhir, apakah jawapannya? Menjaga kebersihan. Contohnya. Tempat kosong. Okey, siapa yang dah siap boleh terus angkat. Okey, menanam pokok ustaz. Eh? Okey. Okey. Okey, seterusnya bahagian A lagi. Betul atau salah. Ini senang saja. Sama ada kita right atau pangkah sahaja jawapannya. Okey. Nombor ha, nombor 12, kepentingan melaksanakan tanggungjawab manusia sebagai hamba dan khalifah Allah ialah satu syari ialah syariat dan undang-undang Islam dapat dilaksanakan. Kepentingannya. Okay, ini jawapan ini ialah ha, betul ke salah? Betul. Okey, ha, tanda right saja sini. Okey, seterusnya, hubungan hamba dengan khalifah Allah dapat dijelmakan dalam konsep ketaatan kepada pemerintah secara menyeluruh. Secara menyeluruh. Ha, ini salah. Ha? Ha, salah. Okey, yang tidak bertentangan dengan agama saja kita boleh ha, apa taat kepada pemerintah. Yang kedua, membuang sampah di merata-rata tempat merupakan perbuatan pengabaian tanggungjawab sebagai hamba Allah di atas muka bumi ini. Ha, ini betul. Okay, tanda right saja. Dan yang kelima belas, pelaksanaan tanggungjawab manusia sebagai hamba Allah boleh diterapkan melalui aktiviti sosial seperti majlis sambutan hari kekasih dan sebagainya. Yang ini salah. Sambutan hari kekasih ini ya menyebabkan ha, jawapannya salah. Okey okay. Habis kita bahagian bahagian A. Okey Kemudian bahagian B. Ah okey, seterusnya kita masuk kepada bahagian B. Bahagian B ini soalan ah. subjektif. Dia ada respon terhad dengan respon terbuka. Okey, respon terhad ni dia jawapannya adalah... dia hanya jawapan yang telah dikhususkan. Ah telah dikhususkan. Kita tak boleh buka jawapannya kepada benda-benda lain. Okey. Ni contoh soalan. Maksud al-Quran dan dialah yang menjadikan kamu khalifah di bumi dan meninggikan setengah kamu atas setengah yang lain beberapa dajat kerana ia hendak menguji kamu pada apa yang telah dikunakannya kepada kamu surah al-an'am ayat 165 okey soalan ada tiga soalan sini pertama jelaskan maksud khalifah Allah Subhanahu Wa Taala di muka bumi kita tandakan apa yang dikehendaki oleh soalan dia nak maksud kemudian kita tengok markah di belakang dua markah okey dua markah soalan ini, dia nak satu jawapan tapi ada dua markah jadi jawapan kita mesti ada isi dan huraian. isi sidang huraian sahaja. Okay, soalan nombor dia. Selain daripada sebagai khalifah, manusia, sebagai khalifah, manusia juga merupakan hamba Allah. Apakah maksud hamba Allah? Kita lihat pada markah dia satu markah. Okay? Ha, ini jawapan respon terhad. Okay, kemudian berikan tiga contoh. Manusia mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiga markah juga maknanya kena ada tiga jawapan. Hmm. Dia tak yakin? Okay, last sekali soalan yang ketiga. Jelaskan dua kepentingan melaksanakan tanggungjawab manusia sebagai hamba dan khalifah Allah kepada ekonomi negara. Kuncinya ekonomi negara, tanggungjawab manusia sebagai hamba Allah. Ini empat markah. Okey. Okay. Baik ustaz, apa yang saya dapat uh, daripada haini daripada ustaz ialah setiap orang ada tanggungjawab kepada Allah, kepada alam dan juga kepada uh, sesama manusia. manusia. Ustaz, baik Terima kasih Ustaz okay. kerana sudi bersama dengan kami. Terima kasih kepada adik-adik uh, murid-murid dari SMK Jelawat Kelantan. Bye bye sikit. Okey, terima kasih kepada anda dan juga penonton di rumah kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Ustaz. Kesama-sama.